Yang kedua di Negeri Sembilan ada 68 menara telekomunikasi yang telah terjejas dengan teruk dan kita bekerja round the clock. Dan untuk Negeri Sembilan, 57 daripada 68 telah bersiap pagi ini. Ada 11 lagi yang rumit yang melibatkan sama ada bekalan elektrik tak dapat sambung ataupun jalan terputus ataupun kabel fiber optik terjejas, rosak teruk. Ia perlukan masa panjang sikit.